Explosion! Thunder attack. Bodoh ni, sampai 1 minit macam ni je babi. Ah, nak ni, bisa di. Mana mana, ada nampak lagi, dah go je lah. Damage cukup kot. Tapi kejap dah lane saya tak. Boss, literally bro. Kasih tahu. Literally no boss. Kasih tahu. Only got Shagan ball. His phone main macam kita ni. Why ni bang? Let's go. Eh bro. Lele. Kena lah babi satu. Aku nak I'm strong. Help me. Repeat. Repeat. Mana bagi aku aku nak. Yes sir. Dia jangan mati dah. Jangan boleh. Yalah. Nak cuba ni. Mati dah. Mati juga. Kau baik. Oh, nak baik. Aku dah baik back tu. Just nak baik back. Tak boleh syah. Fikir tu. Ni pesan ni apa? Sekejap aku nak masuk. Last try. Aku ni cuma down. Sikit lagi. No sign. Middle tower's under attack. Yes, sir! Oh man, what? Get up on out of here, cause Radiant just fortified his truck. Ready, go. Idea ke depan tau. Okay, you know sikit dia. Lapan sign. Kau punya ada ni. Refreshing. Aku punya ni, don't start. Okay, refreshing. Aku dah baring. Bangun balik siap. Babi dah baring. Eh, ni ada repair lagi. Oh, jom pergi ambil repair. Boleh, aku rasa Hurricane Pipe tu buang lah. Aku nak kena tu. Tak ada repair ni. Ketik jauh. Eh, repair ni sama nak ambil. Mana? Bawa ni. Datang lah babi. Oh, biar. Tak ada orang nampak benda tu. Welcome. Ya, aku buang Hurricane Pipe lah. Oh, jeez, your middle tower. Ya, tahu ni habis, mat. Oh, mungkin lah. Go. Mister di. Ni. Chan. Slap. Say, skip. Oh. Eh, tak boleh skip. Cari gini. Skip. Kita lihat. Jauh. Okay. Lawan je. Tahu lah, anak muda. Let's go je. Aku pergi ambil repeat, ya. Ini. Premium. Ah, okey lah, jom. Pergi push. Aku defend. Aku push. Aku defend lah. Jom. Aku push. Ni ada satu creep ni cukup lah.
Luna 20 sangat. Alah, tahu ke? Aduh, geram lah aku tahu ke, tak dapat-dapat. Ambil lah mid tu. Ambil lah mid tu. Habiskan mid lah. Aku dah ulti, aku dah ulti. Aku bo... aku dah beli lah server, tapi CD. Oh, ownage. Aku dah kena nak pergi gil bodoh. Oh. Dia bayar tadi dia ambil lah sial. Ye bodoh.